TV KPM Mujizat Al-Quran Sebagai pelita Menerangi alam selu.

Sunah wal jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman host anda. Pada hari ini kita dalam teras membincangkan topik-topik yang menarik. Macam biasa murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Apa khabar penonton-penonton sekalian? harapnya semua ha, jangan tinggal untuk kita solat, baca Quran dan yang paling penting sekali apa saja yang kita buat berteraskan Al-Quran dan berteraskan As-Sunnah. Tapi bila kita sebut Ahli Sunnah Wal Jamaah ni sebenarnya apa maksud dia ya? Ha kalau murid-murid nak tahu, para penonton nak tahu, terus bersama dengan kita. Ah. Ahli wal ah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman Host anda pada hari ini kita dalam teras Membincangkan topik-topik yang menarik Macam biasa murid-murid kekalkan penjarakan fizikal Pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecai pembasmi kuman Apa khabar penonton-penonton sekalian? harapnya semua ha, jangan tinggal untuk kita solat, baca Quran dan yang paling penting sekali apa saja yang kita buat berteraskan Al-Quran dan berteraskan As-Sunnah. Tapi bila kita sebut Ahli Sunnah Wal Jamaah ni sebenarnya apa maksud dia ya? Ha, kalau murid-murid nak tahu, para penonton nak tahu, terus bersama dengan kita pada hari ini kita nak membincangkan tentang topik Aqidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Nak tahu tak siapakah yang bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. kita bawakan kepada anda seorang guru pendidikan Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pulai Perdana Kulai Johor iaitu Uh, orang kata kalau kita tak sebut cikgu pun, kita sebut artis pun boleh juga. Eh? Uh, Ustaz Muhammad Fahmi Mohamad. Apa khabar Ustaz? Apa uh, khabar baik. Masya Allah. Allah Ay, saya suka-suka lah kalau Ustaz nyanyi. Saya rasa macam nak baik gendang je Ustaz. Uh, kita Ustaz, boleh duit. Boleh duit. Boleh Ustaz. Okay. Ustaz apa khabar? Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Sebab berkunjung ke Didik TV pada hari ini. Tapi yeah. saya ada tak faham satu benda lah Ustaz. Tadi Ustaz nyanyi, punya nyanyi, punya nyanyi Ustaz. Ustaz sebut satu perkataan Ahli Sunnah wal jamaah. Apa itu ahli sunnah wal jamaah ustaz? Tapi lepas ni. Ya. Yeah, lepas ni kita akan belajar lebih mendalam tentang ahli sunnah wal jamaah. Okey, baik ustaz. Tapi sebelum tu macam biasa ustaz, kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Baik, kita silakan ustaz. Baik. Ah, ha, ha, saya okay. pula ustaz. Apa yang menarik kita nak kongsi hari ini, ustaz? Menarik pada hari ini, kita uh -huh. akan kongsi dalam tajuk ahli sunnah wal jamaah. Ah, uh -huh. eh. ahli sunnah wal jamaah. Uh, iaitu berkaitan dengan uh, berpegang kepada al-Quran dan juga as-sunnah mm -hmm. dan juga aliran-aliran yang bertentangan dengan al sunnah wal jamaah. Okey, baik ustaz. Tapi sebelum tu, saya nak ajak kawan-kawan saya Ustaz untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid. Okey, jom-jom masuk, masuk. Hai, okay. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Hmm. Ah, ha, okey Ustaz. So, saya tengok muka masing-masing ni dah uh, dah tak sabar dah Sat ha. untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dia tak boleh tidur malam tadi kan? Tak boleh tidur malam tadi. Ah, <laughs> ha, sebab apa muka nak masuk TV kan? Ya, yeah, okay. nak jadi glamour. Baik, uh, dan kita nak mempelajari topik kita iaitu berkaitan dengan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah dalam mata pelajaran Pendidikan Islam Ustaz. eh. Ah, yeah. uh, mungkin kalau Ustaz boleh cerita sikit Ustaz. Uh, tentang kepentingan kita pelajari ahli sunnah wal jamaah ni. Kalau saya tengok depan ni ada apa ni Ustaz? Depan ni a uh, saya bawa dua yang kitab utama kita, eh iaitu al-Quran dan juga kitab hadis. Mhm. Mm Kerana kita merujuk pada hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, An Malik anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam qol tarukta fiikum amrayni lan tadilluma tamassaktum bihima, kitab Allah was sunnatan nabiihi. Eh daripada Malik sesungguhnya Uh, aku tinggalkan kepada kalian dua perkara tidak akan sesat selama-lama berpegang kepada dua iaitu pertama al-Quran uh -huh. kemudian Sunnah Nabi okey baik ustaz kita nak berkenalan dengan murid pada hari ini ustaz boleh sat ya, berkenalan dulu yang pertama kita nak berkenalan dengan Andik. ah ha, boleh kenalkan diri dan juga cita-cita anda silakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh melihat indahnya kehijauan taman Handi Nurul Harisha yang manis senyuman. Eh wah eh wah. Teruskan. Uh, saya bercita-cita untuk menjadi ahli pamas. Hmm, hmm, memang manis sat. Kan? Manis ya? Eh? Ah, manis kena tambah air sikit. Yeah. Ah, gula banyak sangat. Eh lagi manis. <laughs> Okey baik. Selanjutnya so, kita ada Hairunisa. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi emas perak tembaga suasana, ayu bergaya kairun isa Huh. Okay. Saya ingin menjadi seorang pensyarah. InsyaAllah akan datang. InsyaAllah. Dua, pensyara. tiga kucing berlari. Mana nak sama si adik seorang. Eh, hey, hey, boleh? Anissa. Eh, Anissa. Tadi ah. <laughs> adik. Eh. Yeah. Okey, baik. Seterusnya, kita ada Hilman. Dipersilakan, Hilman. Dari dari Jauhar ke Kota Baghdad, nama hamba Hilman Irsyad. Oh. Dari SMK Seri Pulai Perdana dan cita-cita saya menjadi ahli usahawan yang berjaya. Oh, saya ingat Amin. nak jadi DJ tadi. Sebab oh. tengok cara dia dengan mikrofon tu macam dah DJ lah tu. Macam studio. <laughs> Baik, seterusnya. Kita ada Syamil. Silakan Syamil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pergi ke masjid memakai jubah, nama diberi Sam Syamil, membawa muhibbah. Oh, cita-cita okay. saya sekali nanti nak menjadi ahli pakar bedah. Oh, ahli pakar, oh, pakar bedah. bedah. Baik. Tapi ah. sebelum tu Kita mantap. bedah buku dulu. Ya. Yeah, okay. seterusnya kita ada Syah. Syah. Silakan Syah, Syah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Hai Pergi ke taman bunga Pergi ke taman bunga merambah mata Nama saya Syasha Wahab, si cantik jelita Masya Allah. Masya Allah Gunung daik bercabang tiga Memang betul si cantik jelita Ya yeah, betul betul, betul, betul. <laughs> Okey baik Seterusnya kita ada Luqman Silakan Luqman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pergi ke kota berjumpa Pak Mat. Dan uh, saya Luqman sedia berkhidmat. Masya-Allah. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor ataupun seorang guru. Okey, yeah. nah jadi seorang guru kena berguru dengan Ustaz Fahmi, okey? Allah, berguru dengan saya. <laughs> kita ucapkan terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Baik, macam mana? Murid-murid dah bersedia ke untuk kita mulakan kelas kita pada hari ini? Ah, tapi sebelum itu, ah, kita nak tengok, Ustaz, apa ah, pandangan murid-murid kita tentang topik pembelajaran kita pada hari ini. Dan selepas ini, Ustaz, baru kita nak tengok apakah pengertian Ahli Sunnah Wal Jamaah. Boleh, Ustaz? Ya, yeah, boleh. Okey, jangan okay. ke mana-mana, murid-murid. Kembali selepas ini dalam Trust Didik TV KPM. pada pendapat saya ahli sunnah wal jamaah merupakan fahaman yang berlandaskan al-Quran dan sunnah agar usaha dan tawakal mengharapkan Allah menentukan jalan yang terbaik. Usaha tanpa tawakal adalah sikap yang sombong terhadap Allah. Manakala tawakal tanpa usaha melahirkan manusia yang tiada tanggungjawab hidup di dunia. Tuntasnya fahaman ahli sunnah wal jamaah mengajarkan kita supaya sentiasa berusaha, berdoa dan bertawakal. Kepentingan berpegangan kepada akidah ahli sunnah wal jamaah ia akan dapat membersihkan akidah ini daripada sebarang kekeliruan dan kesesatan. Di mana akidah ini merupakan akidah yang berasaskan daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Al Bagi contoh, seorang orang Islam perlulah mewujudkan akidah ini sebagai sumber kehidupan agar kehidupan mereka sentiasa diramati oleh Allah. Saya berpendapat bahawa agama Islam tidak bersetuju dengan fahaman seperti Syiah, Khawarij dan Mu'tazilah dalam agama. Hal ini kerana fahaman seperti ini hanya menggunakan salah satu ataupun langsung tidak menggunakan asas panduan kehidupan umat Islam iaitu Al-Quran dan Sunnah. Selain itu, fahaman seperti ini juga percaya segala perkara yang berlaku di atas muka bumi ini adalah atas kehendak manusia dan bukan atas keredaan Allah SWT. Al-Quran panduan penunjuk jalan Sunnah Rasul penerang kegelapan Teras Didik TV KPM Hari ini kita membincangkan satu topik yang cukup menarik dan dekat dengan diri kita Ustaz ya? Yeah. Iaitu berkaitan dengan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah Macam macam kita Ustaz, kita akidah apa Ustaz ya? Kita akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah Ahli Sunnah Wal Jamaah Alhamdulillah Baik Ustaz, tapi kita tak tahu, apa-apa tahulah Ustaz Ahli sunnah wal jamaah ni. risau ah, juga kita ni. Betul ke tidak ni? Yeah. Mungkin kita boleh ah, beritahu kepada murid-murid. Ah, dan murid-murid kita di Google Meet ni. Apakah pengertian ahli sunnah wal jamaah? Silakan Ustaz. Okay. Terima kasih Aiman. Eh. Uh, jadi pada hari ini kita akan belajar tentang ahli sunnah wal jamaah. Mm -hmm. eh. Ahli sunnah wal jamaah. Tajuk Ahli Sunnah Wal Jamaah bagi mata pelajaran dekatan 5. Hasil pembelajaran pada hari ini adalah kita akan dapat, murid-murid akan dapat menyatakan takrif Ahli Sunnah Wal Jamaah, menjelaskan prinsip akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah dan menjelaskan aliran yang bertentangan dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Eh? Jadi pada hari ini, Aiman, eh, kita uh -huh. akan teruskan pelajaran pada hari ini. Okey, silakan okay. Ustaz. Ta'rif okay. ahli sunnah wal jamaah. Okay. Ta'rif ahli sunnah wal jamaah yang kita nak tahu ni. Jadi saya minta Sam. Ya? Sam anak murid untuk menjelaskan tentang ta'rif ahli sunnah wal jamaah. Jadi ta'rif ahli sunnah wal jamaah ni sebenarnya sangat senang. Ya boleh Sam. Kumpulan majoriti umat Islam yang memahami dan berpegang pada Al-Quran dan juga As-Sunnah menerusi para sahabat dan tabi'in dalam prinsip akidah, syariat dan akhlak. Hmm. Okay. Jadi itu pengertian ta'rif ahli sunnah wal jamaah Eh? Ya, yeah, okay. itu pengertian. Uh, maksudnya kita berpegang kepada dua, iaitu Al-Quran dan sunnah. Melalui para sahabat, tabi'in, tabi uh, tabi'in tabi dan juga salafus salih. Eh. Mm -hmm. Baik. Hmm. Maksudnya selain pada ahli sunnah wal jamaah ni, uh, kita di Malaysia ni berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah. Ya, yeah, betul. Okay, ahli sunnah Baik, wal jamaah. Mm -hmm. Mazhab syafi'i. Baik ah, Ustaz. okay. Jadi seterusnya, kita akan pergi kepada prinsip al sunnah wal jamaah yang pertama, iaitu al sunnah wal jamaah percaya akan konsep iman. Ni. Konsep iman. Iaitu keyakinan dengan hati, pengakuan dengan lidah dan juga perbuatan. Okay. Ya, masuk keyakinan dengan hati ini adalah ya, kita menyatakan bahawa Allah itu Tuhan yang satu. Ya, Allah Tuhan yang satu. Daripada eh? ya, kulhu Allahu ahad. Mm -hmm. Tuhan satu. Dalam hati kita. Kemudian, dengan lidah, kita mengucap kalimah, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Mm -hmm. Maksudnya, aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan Nabi Muhammad pesuruh Allah. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali, bila kita menyatakan dengan hati, dengan lidah, maka kita akan terus kepada perbuatan. Mm -hmm. Iaitu amal ibadah kita, solat, puasa, zakat, juga ibadah-ibadah nawafil. Jadi, ini membuktikan bahawa, kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Aiman, uh, kita akan melihat kepada analogi iman. Ah. Oh. Uh, sekarang ni untuk lebih jelas apa itu iman. Oh, iman dengan aiman lain eh. Ah, <laughs> jom kita saksikan video uh. ni. Satu. <laughs> Jadi kalian nampak saya dekat studio kan? Sekarang saya dekat dalam video pula. Jadi saya sebenarnya nak tunjukkan kalian semua tentang satu analogi iman. Di sini ada satu cawan yang saya ibaratkan sebagai diri kita yang masih kosong. Dan dalam hidup ni, bila kita beribadah kepada Allah, kita belajar dan mengamalkan ilmu untuk kebajikan dan sebagainya, hati kita akan dipenuhi dengan iman. Seperti cawan ini dipenuhi dengan air. Saya pilih air kerana air ini jernih, samalah juga dengan iman kita. Kita tak nampak iman kita, tapi kesan dia sangat nyata. Dan saya akan tunjuk kesannya lah. Jadi seperti yang kita tahu, dalam dunia ini kita akan diuji oleh pelbagai dugaan dan cabaran. Allah buat benda ini untuk kita supaya kita dapat menjadi seorang yang kuat dan teguh dalam jalan Allah. Api ini yang saya ibaratkan sebagai ujian akan membakar kita dan akan menguji kita punya kesabaran. Tapi Alhamdulillah kerana ada air tersebut, air tersebut dia mengekang Bakaran api itu daripada membakar cawan itu sepenuhnya. Jadi itulah yang saya nak kata tentang iman. Iman ini sangat penting untuk diri kita kerana dia dapat membuat kita teguh dan tetap kuat serta lebih bersabar dalam dunia ini. Uh, itu kalau air masak. Kalau air uh, coklat macam mana Syamil? Banyak uh, kalau air coklat tu maknanya hati je dah, dah berkarat sikit lah Syamil. Uh. Eh. Syamil pakai baju apa tadi? Nampak cantik lah bajunya. Oh, saya pakai baju tradisional untuk orang Cina. Nama dia Samfu. Oh, Bukan Samfu. Sam. Ah, ah, Samfu. Masya-Allah, luar biasa. Okey, baik. Jadi ustaz, itu analoginya, lagi banyak air yang diisi, lagi terselamat kita daripada ujian dan cabaran daripada Allah SWT. Baik, ustaz. Yeah. Uh, kita nak tengok uh, yang pertama kita tahu prinsip Ahli Sunnah Wal Jamaah adalah iman. Yakin yeah. dengan hati, lidah dan perbuatan. Mungkin okay, ustaz boleh kongsi lagi, ustaz? Prinsip Ahli Sunnah Wal Jamaah. Silakan, ustaz. Okey masuk air tadi sebentar iaitu masuk air tadi bahawa yang membakar itu dia tidak boleh membakar sampai ke air itu kerana oh. air itu adalah iman kita yang kuat. Okey, ah, itu perumpamaan dia Ustaz eh. Itu perumpamaannya eh. Okey. Baik. Seterusnya aiman prinsip ada sunnah awal jamaah yang kedua iaitu yang kedua adalah ya baik. Ah perbuatan manusia okay. dicipta oleh Allah. Memang mm -hmm. perbuatan kita dicipta oleh Allah. Namun Allah memberikan manusia ikhtiar. Mm -hmm. ha, ya? Jadi kita merujuk pada gambar ini iaitu ada gambar baik dan juga ada gambar buruk. Jadi Ustaz nak minta Nisa terangkan sikit apa yang Nisa faham tentang gambar ini. Okey silakan Nisa. Pada pendapat saya, sebagai seorang Muslim, kita sentiasa diberi peluang untuk memilih sama ada melakukan perkara ke arah kebaikan ataupun keburukan. Aha. Sebagai contoh, kita umat Islam diwajibkan untuk berpuasa di bulan Ramadan. Tetapi, ada juga segelintir umat Islam yang memilih untuk tidak melakukannya. Perkara hmm. ini semua telah tertulis dalam kodok dan kadak Allah yang terbahagi kepada dua. Iaitu kodok mu'alam dan juga kodok mu'alam. Kodok mu'alam ialah kodok yang telah ditentukan sejak azali lagi dan tak akan berubah. Hmm. Contohnya macam jantina kita, kulit kita dan seandainya seseorang itu dilahirkan sebagai seorang wanita tetapi di dunia dia memilih untuk menjadi lelaki. Di akhir kematiannya nanti dia akan kembali. Dia akan dikebumikan dalam keadaan fitrahnya. Hmm. Jadi yang seterusnya adalah kodok mu'alam. Kodok mu'alam adalah kodok yang boleh ditentukan berdasarkan ikhtiar kita. Contohnya kejayaan seseorang. Jadi nak betulkan sikit tadi itu. Aha. Yang tadi pertama bukan kodok mu'alak. Yang pertama tadi kodok mubram. Oh, mubram. Ha, betul tak Nisa? Ha, kita silap tiga. Kodok, oh, mubram. Ya. Maksudnya kodok yang tidak telah ditentukan Allah SWT. Yang kedua oh. mu'alak. Ha. Bani Ustaz, uh, sebab kadang setengah tu dia fikir, malah nak usaha. Kan takdir tu Allah dah tetapkan. Buruk ke, baik ke, semua Allah dah tetapkan. Tapi rupanya Ustaz, dia ada dua ustaz eh. Yeah. Satu yang telah ditetapkan dan satu yang uh, boleh diubah sama Aa. ada baik ataupun buruk ustaz. Yeah. yang itu Aa. kita kenali sebagai mu'alak. sebab tu kita tidak boleh berfahaman fahaman jabariyah ataupun Kodoriah. Qodariyah oh. dia kita terima saja. Terima je. Ha, terima saja. Mm -hmm. Ah ha, tu Allah buat tak ada usaha eh. Okey. Jadi seterusnya untuk prinsip ada sunnah. Yang seterusnya adalah yakin kewujudan perkara raib. eh. Mm -hmm. Jadi ustaz nak minta anak-anak murid ustaz di studio Tuliskan apa dia contoh perkara-perkara ghaib. -perkara ghaib ni apa Ustaz? Ah ghaib ni maksudnya yang tak nampaklah kan? Tak nampaklah. Oh. Kita berada sekarang kita berada di alam syahadah tu tak? Uh -huh. Contoh tadi saya boleh ha. pakai hand sanitizer Betul. boleh nampak. Ha, tapi banyak benda tak boleh nampak. Nampak tu. Ha, tu ada apa tu? Ha apa tu? Oh, oh, tak ada oh, tak, <laughs> tak? <laughs> Eh banyak tu. Uh, apa tu? Ah, okay. Tak ada. <laughs> baik, jadi murid-murid kita dah bersedia dah. boleh tunjukkan di skrin anda apakah uh, di antara uh, kita percaya kepada yakin kewujudan perkara gaib. Apa perkara gaib Aa, yang anda tahu silakan tunjuk di skrin okay, boleh anda. Boleh tunjuk semua? Okey. Ada Aa. yang tulis jin, neraka, uh, okay. apa tu? Kutul. Kut ah kutul, kutul. Kutul. <laughs> kutul. Langit dan bumi, malaikat. Ah ha, mungkin okay. saya boleh komen kita kisah. tengok eh. Ah uh, Nisa, jawapan daripada Syasha tu betul tak langit dan bumi? Saya rasa tak tepat ustaz. Saya... Ah, sebab apa? Sebab langit dan bumi Kita boleh lihat Dan sentuh Haa ah, ya yeah. oh. Minta maaf Syasha Kurang tepat Terima kasih Itu alam syahadah eh. Terima kasih uh -huh. Kemudian jin Jin itu Memang dia roep kan ah, Kita tengok orang Kena sampuk jin lah Hapulah Nak kuah-kuah Kuahkan jin lah uh -huh. Menjejah dia ah. Haa <laughs> kan Kemudian ah, itu roep Neraka itu Roep ke tidak? Neraka tu Luqman Neraka Luqman roep ke tidak? Neraka Dah uh, ibu ustaz Sebab But... kita still Tak boleh nampak dia lagi Bila kita akan nampak? Uh, selepas kita mati ataupun waktu selepas selepas semua orang mati dan untuk kita tentukan sama ada kita akan ke neraka atau syurga. Okey, betul itu eh. Okey, Sam terima kasih. Ah uh -huh. uh, kemudian jawapan daripada Andik tu, apa jawapan daripada Andik tu? Malaikat eh, malaikat tu eh. Malaikat kita boleh nampak tak Andik? Tak boleh, Ustaz. Ah, ha, tak boleh eh, tak boleh eh, Man, eh? Hmm, tak boleh, Ustaz. Kalau masuk ni kalau boleh nampak maksudnya dia dah tak ada dah. Oh, bahaya tu. Ah dah. Okey. Dah dekatlah tu eh. Dah dekatlah okay. tu. Okey, lagi satu tu daripada Sam eh. Sam tulis apa tu Sam? Uh, Hilman daripada Hilman, daripada Hilman. Hilman tulis apa? Titian sirat ustaz. Ah, uh, titian sirat juga kita tidak boleh nampak. Tapi <laughs> ada satu kita Okey, terima kasih Hilman eh. Ada satu tu kutu tu eh. Ah, uh, kenapa tu kutu tu? Ah, uh, Lokman. Uh, okey ustaz. Jadi, saya pilih kutu ni sebab Uh, kutu ni kan berada di celah-celah rambut kan Ustaz? Uh, yeah. bila uh, definisi untuk gaib ni adalah perkara yang kita tidak boleh lihat. Sama seperti kutu. Kutu berada di celah-celah rambut. Jadi kutu adalah gaib lah Ustaz. Betul tak? Oh, ya. Yeah. Macam cuba, logik juga tu uh, Ustaz. cuba buka songkok kejap tengok ada tak? <laughs> <laughs> Saya rasa tak ada Ustaz. <laughs> ya, ada lah. <laughs> eh, ya, ya, ya. Dia ada. Dia ada lah <laughs> adalah, <laughs> tu. Dia gurau je. Dia gurau main je. Ustaz. <laughs> <laughs> Maksudnya sekarang paham ya? kutu tu bukan ro'ab. Eh? Okay. Uh. <laughs> Nak cerita Ustaz, mm. uh, perkara gaib ni tak ada siapa boleh uh, buktikan. Oh ni aku nampak ni, oh ni aku nampak ni. Tak boleh Ustaz eh? Ya, yeah, tak okay. boleh. Benda tu adalah, lagi satu adalah rahsia Allah SWT. Mm -hmm. eh? Antaranya Ustaz, mm. uh, yang kita boleh lihat di sini, uh, seperti mana Ustaz paparkan syurga mm. dan neraka Ustaz eh? Ya. Yeah. Mm -hmm. Rizal Ustaz, yang seterusnya adalah syurga dan neraka juga perkara ro'ab. Yang uh, ah, Sunnah percaya bahawa syurga dan neraka telah wujud sebelum dijadikan makhluk dan akan kekal. Oh. Ah, maksudnya dia tidak akan matilah. Hmm. Eh. Kemudian syafaat Rasulullah SAW adalah dengan izin Allah. Uh -huh. Maksudnya Rasulullah memberikan syafaat ketika kita di padang mahsyar nanti tetapi semua atas keizinan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu yang mana kita kena cakap Allahumma mm uh -hmm. -huh. ala sayidina Muhammad. Muhammad eh, oh, kita kena bersel sentiasa berselawat kepada, kepada Nabi hari-hari Okay, kemudian perutusan Nabi dan Rasul adalah harus menurut sunnah jamaah. Jadi ustaz nak tanya dengan Andik, berapakah jumlah rasul? Uh, jumlah rasul yang wajib dipercayai ada 25 orang. 25 orang. Okey, mm -hmm. betul itu. Okey, sekarang tanya dengan Syasya, berapakah jumlah semua nabi? Hmm, tak silap saya 124 orang kan ustaz? Okey, 124. Sam, betul tak Sam? <tuh -tuh. Tak betul lah Syasya. Sebenarnya, bilangan dia ialah 124 ribu orang. Oh, ramai oh, kan? Ramai, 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 ramai lah Ustaz. Nabi hmm. Muhammad solat di Baitul Mekadis hmm. bersama 124 ribu orang. Wow. Hebat tak? Mengimamkan. Ah. Ya, mengimamkan. Masya Allah. Kan? Masya Allah. Hmm. Okay. Inilah dia uh, prinsip ha. ahli sunnah wal jamaah Ustaz. Okay. Tapi bila kita lihat kan akan uh, keyakinan kepada syurga dan neraka ni hmm. Ustaz. Uh, untuk apa kita nak kena percaya syurga dan neraka ni Ustaz? Ha. Untuk apa kita kena percaya syurga dan neraka? Okay, Ustaz nak tanya dengan Luqman, kenapa kena percaya syurga dan neraka? Oh pada pendapat saya, syurga dan neraka ni kita perlu percaya sebab Syurga dan neraka ni adalah tempat terakhir untuk kita Contohnya selepas kita mati Apa perbuatan yang kita lakukan di dunia ni Akan dihitung, akan dikira dan menentukan sama ada kita syurga atau neraka. So kita kena percayalah. Takkan kita nak berakhir di tempat neraka kot. Oh. Oh, maknanya itu. ustaz prinsip dalam kehidupan kita apa saja kita buat, kita buat baik, kita tolong orang, kita beribadah, kita nakkan syurga Allah betul ustaz eh. Yeah, ya, nakkan syurga Allah uh -huh. dan kita yakin dengan konsep dosa dan juga pahala tu. Uh -huh. Ah. Dan ustaz uh, kalau kita lihat yang kedua tu ustaz, uh, syafaat hmm. Rasulullah SAW. Yeah. Uh, syafaat ni pun penting juga ya ustaz eh. Ya yeah, syafaat penting eh? Uh, sebab kita di padang masyarakat Kita tahu kita berada dalam kuduran macam mana mm -hmm. kan? Banyak orang digambarkan dalam keadaan Pergi kepada masyarakat dalam keadaan yang amat mengerikan kan? Jadi kita nak minta pertolongan siapa Semua tak boleh bagi kecuali dengan kehendak Allah kepada syafaat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, maknanya kita ha. kena yakin dan percaya ustaz bila macam ustaz tadi uh, berselawat ustaz eh? Yeah. Uh, ustaz kena belanja selawat sikit satgi eh? Ya, yeah, insya-Allah <laughs> boleh, boleh. Ha, ha. baik ustaz. Okay. Ha. Kita Jadi nak berehat lagi, seketika sat. Uh, nak berehat seketika? Kita nak berehat seketika, boleh? tapi hmm. selepas ini ustaz, kita nak tahu juga apa di antara akidah-akidah yang kita jangan ikut. Ha, yeah. jangan ikut. Tak boleh hmm. ikut saya. Yeah. Uh, kita kena ikut ahli sunnah wal jamaah. Tapi kita kenali uh, apakah di antara uh, uh, perkara akidah yang bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah. Murid-murid nak tahu tak? Nak tahu kita jumpa selepas ini. Okay. Allahumma Umma salli ala Muhammad. Muhammad. dalam teras didik TV KPM. Baik Ustaz. Ha, bila saya azan tadi Ustaz, saya pernah dengar ada satu azan ni dia pelik sikit lah Ustaz. Ha, dan saya pun rasa macam insting. Ish, azan yang pelik ni lain daripada apa yang biasa kita dengar ni. Yeah. Mungkin daripada ajaran-ajaran yang uh, terpesong dan ajaran-ajaran sesat yang tak boleh kita ikut Ustaz. Ya, yeah, ha. yang bertentangan ya. Eh? Yang, bertentangan. yang bertentangan. Baik. Dengan... Ha, baik, mungkin uh, Ustaz boleh terangkan Ustaz, apakah di antara ajaran-ajaran yang kita kena hindari dan kita tak boleh ikut. Ah dipersilakan ustaz. Baik eh uh, Aiman, jadi kita berpegang kepada akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah iaitu akidah uh, aliran syafi'i. Mm -hmm. Al Asy'ariyah, Al Maturidiyah eh? ya. Okay. Jadi sekarang ini kita tengok kepada garis masa sejarah aliran yang bertentangan dengan Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Ya. Eh? Jadi yang mm -hmm. pertama sekali pada hari ini kita akan bincangkan aliran bertentangan adalah Syiah. Ya. Eh? Oh besar tak nama Syiah ni. Mhm. Mm besar kan? Syiah iaitu mereka yang berpihak kepada Sayyidina Ali Menginginkan Sayyidina Ali untuk menjadi Khalifah selepas Rasulullah SAW Dan hanya Ahli Baik sahaja yang layak menjadi Khalifah Ahli Baik ini adalah keturunan Nabi dan juga keturunan Sayyidina Ali Kemudian yang kedua, fahaman Khawarij Iaitu apa? Pengikut Sayyidina Ali tapi dia berpaling tadah Dia dah tak nak dengan Sayyidina Ali dah kerana apa? Dia tidak berpuas hati dengan majlis takim Aiman. Eh? Mm -hmm. Jadi majlis takim kita akan tahu nanti. Okey. Okey. Dan lagi satu. Uh, Mu'tazila adalah. Diasaskan oleh Wasil bin Atak. Beza pendapat dengan gurunya. Siapa guru dia? Uh, ni Andik. Siapa guru Wasil bin Atak ni? Hasan Al-Basri. Ya. Yeah. Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri berkaitan kedudukan pelaku dosa besar. Tak setuju. Maka dia keluar. Dia buat satu fahaman. Oh. Mu'tazila jadi Muqtazilah. Ah, baik ustaz. Uh, mungkin ah uh, ustaz boleh ceritakan sikitlah apa sebenarnya prinsip oh Syiah ni ustaz? Ah. Uh, dia ni berpegang dengan apa sebenarnya? Silakan ustaz. Ya, yeah. prinsip utama Syiah pertama sekali kita tengok mereka berpegang kepada konsep imamah iaitu mm -hmm. rukun agama yang telah ditentukan oleh Allah. Bukannya ini lah mesti rukun agamanya adalah imamah ya. Eh. Mm -hmm. Tetapi andik bagaimanakah rukun uh, kita ahli Sunnah Wal Jamaah kita berpegang ni? Ustaz, kita percaya bahawa ahli sunnah wal jamaah mengikuti enam rukun iman iaitu beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada Nabi dan Rasul, beriman kepada hari kiamat dan juga beriman kepada kodak dan kadar. Kita juga mengikuti lima rukun Islam iaitu mengucap dua kalimah syahadah, mendirikan solat lima waktu, berpuasa di bulan Ramadan, menunaikan zakat dan menunaikan haji bagi yang mampu. Ya, jadi hmm. itu yang jelas eh. Ha, jadi kita berpegang kepada rukun Islam dan juga rukun iman. Oh, eh? Okey. Okey. Dan yang kedua menurut mereka imam adalah maksum. Mereka uh -huh. di imam tapi imam dia maksum eh. Uh -huh. ha, jadi ah uh, bagi siapa yang nak menjawab soalan ni? Okey, silakan. Ha. Okey, Anisa. So, berbeza dengan Ali Sunnah Wal Jamaah, kita percaya bahawa hanya rasul dan nabi saja yang dikira sebagai maksum iaitu Terhindar daripada melakukan dosa besar dan juga keji. Perkara-perkara keji. Okay. Baik. Ah, rasul dan nabi, rasul saja yang maksum dan juga nabi saja yang maksum hmm. eh. Maksudnya ustaz kita pangkah dulu ustaz imam adalah maksum tu. Ah. Okey, yang ini kita kita pangkah dulu Kita pangkah dulu eh. Kita ah. pangkah dulu eh. Okay. Ah, ini pun kita pangkah. Pangkah juga ustaz. Ah. Ah. Ah, tak setuju eh. Ah, tak setuju. Ah, Okey, bagu-bagu. Baik, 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 seterusnya. Okey, secara sinya seterusnya yang paling nyata adalah mereka menyanjung Sayyidina Ali secara keterlaluan eh. Uh -huh. Tetapi kita tidak menyanjung Sayyidina Ali secara keterlaluan, tapi uh -huh. kita menghormati dan kita sayang Sayyidina Ali. Ini merupakan ah. satu tokoh yang hebat yang perlu kita ikuti juga Ustaz eh? Ya, kita Aa. perlu ikuti. Dia okay. adalah Khalifah Al Rashidin eh. Baik. Dan yang paling besar di dalam Syiah adalah mereka berfahaman at-Taqiyah. Eh? Apa itu at-Taqiyah? Jadi uh, Ustaz tunjukkan gambar ni. Eh, gambar ni. Jadi Ustaz nak minta uh, siapa? Uh, Lokman. Lokman, boleh tak Lokman terangkan sikit apa yang Lokman faham tentang gambar ni? Mhm. Mm Silakan oh, boleh Ustaz. Pada pendapat saya, gambar ini dia menunjukkan seakan konsep ataqia yang dipegang oleh ajaran Syiah, uh -huh. Ustaz. Ya, macam mana tu? Konsep ataqia ni senang juga, Ustaz. Maksud sebenarnya menyembunyikan sesuatu yang boleh membahayakan diri atau harta benda dengan menampakkan sesuatu yang berbeza daripada hakikat sebenarnya. Dan oh. nah, kalau yang boleh saya umpamakan daripada gambar ini, uh, mereka berpakaian jubah. Berpakaian oh, jubah, jubah pergi ke masjid. Dan solat. Ma Okey, jubah ni wajah apabila berada di halayak ramai tetapi apabila mereka berada di dalam kelompok mereka tersendiri kelompok mereka tersendiri mereka akan solat menunaikan solat mengikut ajaran syi'ah, ste. Dan apabila saya berkata seperti ini saya teringat satu pantun, Ustaz. Oh silakan. Pergi ke kota tersekat di trafik dari siang hingga ke malam jauh jauhilah orang yang munafik kerana baik di luar jahat di dalam. Oh, jadi oh, bila imbas nampak Jika, ustaz. macam baik. Ha, sekali ah, sekali imbas nampak macam macam di aliran kita. Okey. Tapi rupanya tak sama eh. Betul oh. eh macam tulah lawan ni. Okey, Sam, apa? Tentang ustaz, ustaz. Ya. Benelian dia ingatkan saya tentang satu peribahasa Cina ni. Bunyi oh. dia macam ni. Ziran zu mian, bu zu xin. Ini kan, dia simply bermaksud kita tahu orang tu, kita hanya boleh tahu keluaran dia saja, tapi kita tak akan pernah tahu dia punya hati. Betul tak ustaz? Wow, wow. dahsyat tak? Dahsyat tak? Oh, dahsyat. Ah. Lah. tengok baju dia tadi. Wow. Tengok baju dia. Ha. Ah. Eh? ini yang orang kata uh, salah satu kelebihan murid-murid kita Ustaz eh. Ya, yeah, kelebihan. Ah, nampak saya nampak luar biasa aje murid ah. kita ni. Rupanya dalam dia hebat. Eh, hebat ah. <laughs> Itu maksudnya Ustaz eh. Okey, baik. Jadi bila dalam hebat kita nak akidah dia hebat. Betul. Ah, akidah yang paling penting eh. eh. Okey, ah, lagi baik. lagi satu eh a ah, iman eh iaitu prinsip utama Syiah iaitu menambah nama Sayyidina Ali dalam syahadah selepas nama Nabi Muhammad SAW. Tadi Iman oh. ingat tak tadi yang azan tadi kan? Yang mula-mula tu kan? Oh, ah, betul lah. dia mesti pasal azan yang tu tak? Oh, maknanya Kita dengar macam macam je azan dia. Oh, lain macam Zain. Ah. Maknanya dia menambah perkataan Sayyidina Ali tu Zain. Eh? Ya, dia menambah perkataan Sayyidina Ali. Sedangkan perkataan yang betul adalah tadi. Asyadu ala ilaha illallah. Wa asyadu anna muhammadar Rasulullah mm -hmm. yeah? okay. Tapi berbeza pula ustaz. Ah, ini Syiah. Ha. kalau Khawaris ni dia lagi berbeza yeah, daripada Syiah, dia lagi berbeza daripada Syiah ha. eh? Jadi Ah apa kita nak tahu pertama ustaz. Pertama Khawaris adalah ah boleh saya bacakan? Okey, silakan ustaz. Jawatan okey. Sam. jawatan khalifah atau imam hendaklah diserahkan Tentang. diserahkan pemilihannya kepada rak, rakyat ya. Eh? Jawatan okay. khalifah. Uh. Ha. Okey, teruskan. Jawatan Khalifah. Okey, sekali lagi, Sam. Okey. Jawatan Khalifah atau Imam hendaklah diserahkan pemilihannya kepada rakyat. Hmm. Okey, yang pertama itu. Nanti kita ada penerangan dia. Yang kedua adalah prinsip utama Khawanish. Uh, ialah, saya nak Ali melakukan dosa besar kerana bersetuju dengan majlis takim. Ta eh. mm -hmm. Jadi, uh, ada satu gambar ini. Jadi, Ustaz nak tanya dengan... Uh, Hilman, apa yang Hilman faham tentang gambar ini yang kita kaitkan dengan majlis tahkim? Okey baik Ustaz. Gambar ini menunjukkan majlis tahkim yang di mana berlaku antara pihak Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dengan Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Yang di mana Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pernah bercadang untuk melantik Sayyidina Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan sebagai khalifah tetapi ada satu pihak yang tidak bersetuju malah membantah malah ada yang keluar daripada majlis tahkim itu sebab tidak bersetuju dengan Sayyidina Ali untuk melantik Sayyidina Muawiyah sebagai khalifah. Mm -hmm. Ya, jadi mereka telah membuat satu gagasan iaitu Khawarij, eh? ah, tidak bersetuju dengan majlis tahkim. Yang ketiga adalah eh? ah, dalam faham ini kita wajib menentang khalifah yang tidak adil, ya. Mm -hmm. eh? Sedangkan dalam usul jemaah tidak begitu. Kita okay. memberikan ruang, kita memberikan mm -hmm. peluang, kita bukan terus jatuhkan dia, tidak, mm -hmm. eh? Dan yang keempat adalah Eh, yang keempat adalah uh, orang yang melakukan maksiat dikira berdosa besar dan juga kafir. Eh? Okey. Ini uh. uh, empat prinsip yang kita lihat pada Khawaris Ustaz. Yeah. Tapi Ustaz mungkin uh, Ustaz boleh terangkan. Apa bezanya uh, di antara prinsip uh, utama Khawaris ni dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah Ustaz? Ya. Yeah. Hmm. Jadi kita highlightkan kepada uh, dua perkara yeah, tentang perbezaan ini. Uh, jadi Ustaz nak yang pertama Sam sekali lagi terangkan tentang perbezaan ini. Silakan Sam. Okey. Ah ha, boleh tak Sam terangkan apakah perbezaan di antara prinsip khawaris dengan ahli sunnah wal jamaah? Silakan. Jadi perbezaan dia ialah pemimpin yang beriman dan adil, pemegang pada al-Quran dan as-sunnah. Al ini bermaksud pemilihan untuk khalifah atau imam dia dipilih oleh pemimpin pada waktu itu... ...berdasarkan kriteria atau ciri-ciri... ...yang telah ditetapkan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Oh, iaitu ya. contohnya beriman dan adil. Lah. Beriman dan adil. Eh? Tapi di sini berdasarkan suara uh, rakyat ini... Uh -huh. ...kita tak tahu sama ada adil ke atau tidak ke. Okay. Uh, itu beza dia khawarish. Eh? Uh -huh. uh, kemudian yang kedua adalah... ...orang yang melakukan masyarakat dikira berdosa besar dan kafir. Bagaimana oh. pendapat Syasha? Uh, baik Ustaz. Uh, pendapat saya kan... Contohnya lah, seseorang tu dia melakukan maksiat kalau dalam prinsip Hawarij dia terus dikira berdosa besar dan dihukumkan kafir ustaz. Ya. Manakala dalam Ahli Sunnah Jamaah dia menyatakan orang yang melakukan dosa besar dan maksiat masih lagi beriman tapi dia dikategorikan sebagai fasik ustaz. Ya contohnya itu, contohnya fasik contoh fasik? Uh, fasik tu adalah orang yang kerap melakukan dosa besar dan dosa kecil berulang kali ustaz. Ya Contoh Aiman eh, saya berlaku mm -hmm. dengan Aiman lah. Ya. Yeah. Aiman eh. Eh Aiman, awak ni tadi tipu mak awak kan? Eh, mana ada saya tipu mak. Saya, saya just uh, tipu sunat je. Awak <laughs> tak boleh tipu-tipu macam ni nanti jatuh kafe awak tahu tak? Uy, eh. Betul Jang, ke? Uy, eh. takut saya. Ah, macam oh. tu Aiman. Sedahsyat itu. Ya, maknanya uh. kalau kita nak lihat tentang perkara ni Ustaz, mereka ni terlampau syadid Ustaz eh. Ya, yeah, syadid. Oh, eh, terlampau, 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 keras. Sedangkan keras. Islam itu orang kata bertoleransi, yeah. Islam itu mudah Islam itu memaafkan betul ustaz eh? ya yeah, dan kita okay. kena berpandukan kepada ahlak baginda Nabi Muhammad SAW yang lemah lembut tu kan eh. patut itu yang kita masukkan berselari dengan alisunah Sunnah Wal Jamaah yeah. okey baik ustaz jadi kita dah tahu dah tentang uh, perbezaan prinsip Khawarij dengan alisunah Sunnah Wal Jamaah ini, ustaz tapi okay. kita ada satu lagi ustaz yeah. ha ah, satu lagi orang kata akidah yang uh, kita nak kena tahu iaitu muqtazilah. Ya, yeah, ah, Mu'tazilah. Mu'tazilah ni siapa dia ni Ustaz? Silakan. Okey. Jadi kita teruskan tentang Mu'tazilah ini. Uh, ah, yeah. ya. Mu'tazilah adalah mereka uh, iaitu wasail bin Atiq yang tidak menyokong kepada Hasan al-Basri eh. Tidak menyokong kepada Hasan al-Basri. Jadi ya, yeah. uh, apa sekali Mu'tazilah ni aliran yang bertentangan dengan al-Islam jamaah. Mereka berfahaman dengan at-tauhid ni. Eh. Okey, boleh ustaz minta andik terangkan apakah yang kita masukkan dengan atau tauhid ni ni andik? Boleh ustaz. Jadi At-Tauhid ni bermaksud menafikan sifat ma'ani pada zat Allah. Mereka ni menafikan sifat Allah iaitu qudrat, uh, irada, ilmu, hayat, sama', basar dan kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, hmm. jadi sifat yang ini yang ni adalah sifat ma'ani ni. Sifat ma'ani ni adalah saudara berjemaah, aiman ni dia percaya kepada Inilah kita Allah wujud bukan Allah wujud mm -hmm. ah qudrah ilmun, ilmu hayah sama basar kalam itu mm -hmm. yang adalah paling utama tapi mutazilah dia tak percaya dia menafikan ah bila, ha, bila tak percaya akan qudrah Allah SWT. jadi dia adalah bertentangan mhm mm ha, tak percaya eh ha, ini ini masalahnya yang pertama okey eh dan kita pergi pada yang kedua eh mm -hmm. iaitu Al-Adli. Konsep Al-Adli. Kalau kita tengok dengan Adi Surah Jamal macam betul je kan? Aha. Sebab dia dalam bahasa Arab kan? Betul. Tapi yang ni Ustaz nak bagikan tugasan ni kepada director kita. Oh. Ya, yeah? Ah, kita ada tuan director macam Ahmad Nispu. <laughs> ah. Namanya Action. Nisa. Okey. Uh, yeah. Baik Nisa. Ustaz. Ah. Siapa pelakon-pelakon utamanya Ustaz? Pelakon utama pertama director Nisa. Okey. Si Nisa say hi. <laughs> ah, okey. Lepas tu kita ada yang ni, kita ada pelakon Hilman dan kita ada pelakon Lokman. Okey, silakan. Ah, uh. uh, tuan <laughs> director? Baiklah. Saya jadi pengarah ini. Ready, set, action. Eh, hey, we Hilman, aku nak uh, minum air boleh? Ah, uh, boleh-boleh, jemputlah masuk. Okey, terima kasih. Eh, hey, we Hilman. Pasal banyak sangat air gas yang pergi kau ni? Semua ni kau minum ke? Haah. Uh -uh. Aku semua minum. Ada lagi dalam bilik tu ada dalam 100 katen lagi aku perlu minum. Oh banyaknya. Kencing so, <laughs> manis ke? Kau tak takut ke semua ni? Ha? Kau tak ada ambil ada? ubat ke? Ha? Apa tak dengar? Kau tak ada ambil ubat ke ni? Semua ni kau kena kencing manis ke? Ha ah -ha, ada. Mak kau ubat jelah. Semua hmm. ada kan lah ada tentukan. Eh kau tak boleh macam tu. Kita dah ada ikhtiar, kau dah berikhtiar mengambil ubat. Kau tak boleh lah minum air manis juga. Kau ni. Ah ha, tak ada tak ada tak ada. Apa susah? mati tanda apa? <laughs> err uh, nah, ni oh. cakap dicakap tadi. Ah, oh. weh uh. ada 100 kata tu. 100 diminum hari-hari. <laughs> Boleh buka kedai. Oh, ya, kedai. Baik uh, okay. bai ustaz <laughs> kalau kita lihat akan uh, apa yang dilakukan oleh Luqman tadi ustaz eh hmm. uh, minum air manis kan uh, tidak pedulikan penyakit yang dia ada dan hmm. dia makan ubat dan dia rasa uh, tak apa nanti mati juga. Uh, yeah. Apa pandangan pada ustaz? Jadi di pandangan merujuk kepada konsep ala adli ni adalah meyakini manusia bertanggungjawab sepenuhnya atas perbuatan mereka. Eh sama ada baik atau buruk. Okey. Yang maksudnya tadi kan dia cakap tak apalah aku yang buat kan. Ini semua aku punya hal lah. kalau mati tanam apa? Ah semua. dia baik buruk dia ni semua atas dia lah. Kan? Ha, dia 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 tak patutnya kita ada konsep kita serah pada Allah Subhanahu lah. Taala. Berserah kepada Allah Subhanahu lah. Taala di atas apa setelah kita berusaha dan berhati bertawak, dan bertawakal itu konsep al-tasnawaj jamaah. Okey baik saya. Kita yeah. nak minta tuan director kita macam ada uh, episod kedua. Ah yeah. uh, tapi kita berehat sekejap. Wah oh, <laughs> ada aku nang lagi eh okay. insyaallah. Okey uh, tuan director standby eh lepas ni kita nak berlakon lagi. Kita berehat seketika kembali selepas ini Trust Didik TV KPM. him kamera, uh, kamera, uh, lighting, lighting lebih sikit. kamera, uh, kamera tengah sikit. Ah uh, tengah sikit. Ah uh, okey. Uh, okey. Uh, okay. uh, tuan director, dah dah standby dah tuan director? Tuan dah. director, dah standby eh? Uh, pelakon kita macam mana okey? Dah make up dah. Uh, semua okey dah eh? Okey. Uh. Kita pelakon-pelakon kita pun dah standby yeah. Ustaz. Uh, sebab dia nak melakonkan untuk uh, yang ketiga ni Ustaz. Okey, uh, yang ketiga, ketiga, ketiga nak melakonkan Al-Waqdu Al-Wa'in. Okay. Eh, Al-Waqdu Al-Wa'in. Okey. Jadi kita Silakan. Tuan director kita. Tuan director kita. Silakan tuan director. Okey, sim kedua. Ready, set, action. Eh, Lokman. Ya, yeah, no. Buku ni kan, hari tu saya nampak harga dia RM30 je. Asal awak jual RM50? Ya yeah, ke RM30? Hari tu aku beli memang harga RM50. Aku rasa aku salah tengok kot. Sorry lah. Eh, tak ada. Awak tipu, awak tipu saya kan? Nanti awak mesti humban awak ke neraka. Awak takkan maafkan awak punya. Eh pun kau, aku mungkin salah tengok. Minta maaf lah. Jangan macam tu. Ah. Wah. Wow. Wih, Garang juga Sam dia. Eh? Garang dia, garang <laughs> dia. Dia belum dia cakap Cina lagi tu. Ha, tu belakang keluar <laughs> Cina. Lagi marah. Ha? Okey, Faisal. Apa sebenarnya maksud di sebalik uh, drama yang dia buat ni? Eh? Ha, <laughs> maksud di sebalik drama ni tadi adalah... Eh, jadi, uh, Mutazilah dia percaya bahawa Allah SWT wajib memberikan balasan pada orang yang taat. Kalau kita tahu Allah wajib bagi syurga. Kalau Allah tak bagi syurga, uh -huh. Allah tu tak adil. Oh. Ha, macam tu. yeah. Dan ancaman azab kepada orang yang melakukan maksiat. Jadi yang tadi Sam cakap ni, dan tak, tak setuju ni atas yang inilah. Uh -huh. Kan? Jadi kalau kata maksudnya maksiat yang dilakukan oleh Luqman tu maksudnya dia menipu. Okay. Jadi menipu masuk neraka terus. Terus. Ha. Oh. Jadi wajib bagi Allah bagi neraka. Ha, itu contohnya. Itu kepercayaan Mu'tazilah. Zain. Mu'tazilah ya. Okay. Jadi kita kena fahamlah pada tiga-tiga ni tadi, mm -hmm. eh makani ni dia tidak itu yang yang ini adalah konsep baik dan buruk ni tadi ni. Okay. Jadi konsep ni diharapkan kita faham eh. Okey, kemudian baik. yang keempat ha, pula Yang Zain. keempat pula eh yang ke keempat al manzilatul baina al manzilatain. Eh. Oh, bunyi bahasa agak susah ya. Eh. Oh. Ah tapi I, mungkin mesti faham sahai? kot. Aduh. Ha ah, eh. Okey maksudnya ni okey jadi ustaz nak minta siapa? Siapa boleh jawab ni? Okey. Okay, Nisa okey Nisa lagi-lagi Tuan director kita. <laughs> okey. Okay. Baiklah berdasarkan prinsip ni mereka meyakini bahawa pelaku dosa besar berada pada dua keadaan sama ada kafir uh, ataupun mukmin dan mereka ni akan kekal di dalam neraka. Tetapi berbeza dengan fahaman ahli Sunnah Wal Jamaah di mana kita percaya bahawa pelaku dosa besar itu adalah fasik. Fasik adalah seperti mana yang telah diterangkan oleh Syasha tadi. Hmm. Ah apa okay. termasuk fasik saya ulangi sekali lagi. Okay. Fasik itu adalah orang yang selalu melakukan kerap melakukan dosa kecil dan dosa besar berulang kali mm -hmm. tetapi iman dia tak terbatal. Okay. Tetap juga dalam ahli Sunnah Wal Jamaah. Mhm. Mm ah Baik. Dan, dan kita ada yang kelima, yang kelima Aiman ustaz. ya uhum. iaitu al amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar okey okay? okay. ya yeah? maksudnya tu okey jadi yang ni ustaz nak siapa yang boleh jawab ni okey Syah once again Caca lagi sekali okey ustaz maksud ustaz dia kata meyakini bahawa a uh, menyeru kebaikan dan mencegah keburukan adalah wajib ditegakkan dalam keadaan apa sekalipun uh, Ini ini menunjukkan um, uh, bahawanya Ustaz, uh, konsep mencegah kemungkaran mutakzilah ni dia lebih radikal dan lebih ekstrem Ustaz. Saya boleh katakanlah. Okay. Hmm, manakala dalam Al-Isna wa Jamaah, kita percaya pada surah Al-Baqarah ayat 255. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. La ikrah fiddin. Yang bermaksud, tiada paksaan dalam agama Ustaz. Okay, contohnya? Contohnya lah. Uh, kita ada seorang kawan kan, perempuan, dia tak pakai tudung. So kita sebagai Adisina Wadah Ma'ah, apa yang kita buat adalah kita beri teguran dekat dia. Okay. Seterusnya, beri nasihat dekat dia. Hmm. Kalau contohlah dulu tak tak layan dah bagi tegur tak nak bagi nasihat tak nak so kita boleh buat apa yang kita buat adalah berdoa. Kita doa supaya Allah bukakan hadiah bagi-bagi hidayah dekat dia. Sebab kenapa kita kena doa ustaz? Sebab bila kita doa ni kan sesungguhnya kan uh, petunjuk Allah tu sangat-sangat luas, mahal luas. Yeah. Allah yeah. malu. So kita kena doa. Betul eh. Ya? Syasha ya? Jadi kita kena doa banyak Aiman eh. Ya? Mm -hmm. tentang ni kadang-kadang kawan kita, kita tengok asyik minum marah tak berhenti kan. Ha, lepas tu kita nak cakap pun tak jadi juga. Last kali kita doa lah. Mungkin ada jalan taufik dan hidayah yang oleh Allah mm -hmm. Subhanahu Wa SWT. Okey bhai ustaz, ini kalau kita lihat akan a uh, uh, Mu'tazilah. Ustaz, kita pangkah sekali ustaz Mu'tazilah ni. Okey, sebenarnya ha. kata kita buat pangkah macam ni lah ya. Kita pangkah. Ah, pangkah terus. Betul tak boleh. Ah. Oh, tak bolehlah, tapi, ah, ah, boleh lah tapi okay. macam tu lah. <laughs> ah, ha boleh ya? Ha kita try Maksudnya kita cuba nak bagi tahu eh? kepada murid-murid kita hmm. bahawa kita tak boleh ikut uh, ajaran Mu'tazilah, Khawarij dan juga ahli uh, dan, dan, dan juga Syiah ustaz. Ya, syiah. Tapi kita kena ikut ahli sunnah wal jamaah. Ya. Yeah. Sebab tu sebelum kita nak mempelajari apa-apa ilmu, kita kena tahu background dia dulu, dulu Ustaz eh. Yeah. Ah, ini yang mengajar kita ni Fahaman dia apa? Ah, yeah. betul Ustaz. Betul. Eh, maksudnya ah. background guru kita lah. Dia berfahaman bagaimana eh? Uh -huh. Tapi kalau kita tengok guru kita macam radikal sikit, kita uh -huh. tengok. Ini sebenarnya siapa? Ah. ah. Okey, okay. baik Ustaz. Jadi kita nak tanya sekali lagi kepada murid-murid kita Ustaz. Boleh? Apakah uh, yang mereka dapat dalam pembelajaran kita pada hari ini hmm. dan apakah tindakan ataupun action yang perlu mereka lakukan bila mana mereka ni sebagai ahli sunnah wal jamaah boleh tak boleh okey okay. uh, kita nak pilih silakan siapa dulu nak volunteer yang pertama apa yang perlu kita buat sebagai ahli sunnah wal jamaah ni apa amalan-amalan yang kena kita buat silakan siapa nak cuba okay. dulu kita cuba dengan nisa dulu okey silakan nisa baiklah berdasarkan pembelajaran hari ini apa yang saya dapat adalah sebagai uh, ahli sunnah wal jamaah kita perlulah menerapkan amalan ini dalam kehidupan kita supaya kita tidak terjerumus ataupun terdorong daripada melakukan perkara-perkara sesat dan kita akan sentiasa dilindungi Allah. Seandainya kita terjebak ataupun berada berdekatan dengan orang yang mempunyai Fahaman yang berbeza dengan ahli sunnah wal jamaah ni lebih elok jika kita menjauhi mereka. Okey, cut. Hmm, yeah. ah, eh cut. <laughs> cut pula <laughs> ah. Okey, baguslah tuan <laughs> direktor ni. Patut ah, ada dia... lagi satu tadi kat sini kan? Ah, cut kan. Ah. Yeah. Dia bukan setakat dia tuan direktor tapi dia pun boleh bercakap juga. Yeah. kan? Ha, MashaAllah. Dan kita nak minta uh, murid yang seterusnya untuk memberikan apakah action yang kita kena buat ni sebagai ahli sunnah wal jamaah ni Ustaz. Mungkin okay, kita ambil daripada Sam. Mm -hmm. Silakan Bagi Sam. Bagi saya lah, mm -hmm. bila kita dapat ilmu yang telah dibentangkan kepada kita sama ada daripada social media seperti Instagram ke apa kan, kita kena check dahulu sama ada benda tu betul atau tidak apa-apa benda yang dibentangkan kepada kita kita kena question kita kena tanya betul atau tidak dan barulah kita boleh amal dan supaya kita tak lah, kita tak diterpesong dan tak terikut benda-benda yang salah yeah, uh -huh. kena semak dulu ustaz sebelum yeah. kongsi kena semak dulu eh ya ah ha, tak adalah orang kata uish ah benda ni penting ni kita kena kongsi ni penting hmm. ni ah ha, rupa-rupanya san fahaman khawaris pula oi takut kita ustaz dia Ya, saya ah. ada seorang anak murid buat yeah. pembentangan dalam kelas tajuk Syiah. Tetapi bila dibentangkan dia bukan membentangkan uh, a Syiah itu tidak boleh. Dia ah. membentangkan Syiah itu boleh dilakukan. Eh, ha, sebab dia salah ambil bahan. Oh. Ha, jadi kita takuti itulah. nasib why kita faham tentang uh, konsep Syiah itu dengan lebih jelas dan hmm. mendalam. Hmm. Tambahan pula uh, kita nak tanyalah seorang uh, pada murid kita kan. Yeah. Uh, kalau kita like kalau kita layari internet dan kita nak cari bahan-bahan di internet ni berkaitan dengan agama. Ha, hmm. ah, boleh ke tak kita nak ambil secara sembrono begitu sahaja? Ha, ah, okey Ustaz, okay. Ustaz, ada pandangan Ustaz tak? Ha, ah. kalau kita nak Ustaz suka dengar kalau Andi yang cakap. Okay, eh? Andi, apa ha, pandangan Andi? Kalau ha. kita layari internet kan, okay. kita nak cari bahan berkaitan dengan Syiah ke apa ke kan. Ah, apa yang perlu kita buat? Hmm, pada pendapat saya Uh, kita perlulah betul-betul teliti tau dengan maklumat tu. Kita tak bolehlah nak percaya bulat-bulat sebab ialah kadang-kadang ada fahaman dia mestilah kalau orang tu yang buat teks tu kan dia faham syiah sendiri mestilah dia buat dia kata syiah tu boleh tapi kita kena teliti dengan betul. Lepas tu kalau macam kita dah dapat maklumat tu kita boleh rujuk dekat ustaz. Betul. Uh, tanya betul tak? Uh, kita kena teliti dengan betul. Wow, dia punya ah. cara cakap tu macam pidato Ustaz. Ha. <laughs> <laughs> betul -betul. Okay. Yang paling penting, seperti mana yang Ustaz bawa kat depan ni, kita kena berpandukan Al-Quran dan Al-Sunnah. Betul tak, Andik? Yeah. Betul eh? Okey, baik. Jadi Ustaz, orang kata sebelum kita nak tamat, Ustaz mungkin ada sedikit nasihat uh, daripada Ustaz kepada semua yang menonton kita pada hari ini Ustaz untuk betul-betul kita berpegang kepada Al-Quran dan Al-Sunnah. Silakan Ustaz. Eh, jadi nasihat uh, daripada Ustaz eh, iaitu ringkas iaitu kita kena uh, dahulu betul-betul menuntut ilmu ini. Okay? Uh -huh. Jadi, yang paling penting ilmu apa? Ilmu akidah dahulu. Eh? Nabi Muhammad menyebarkan ilmu akidah 13 tahun di Mekah. Uh -huh. Kemudian, balik uh, pergi ke Madinah. Barulah fokus pada ilmu ibadah. Jadi, ilmu akidah yang akar umbinya adalah rukun iman. Yang batangnya adalah rukun Islam. Uh -huh. Yang dia punya rantingnya adalah perkara-perkara sunat. Kemudian, buahnya adalah ahlak. 오 oh. Oh, buahnya Aa, adalah buahnya akhlak. adalah ahlak barulah terpancar mm. akhlak mahmudah mm. seperti akhlak baginda Nabi Muhammad SAW barulah itu dikatakan sebagai satu aliran yang sangat betul mm -hmm. macam Aa. mana kalau kita tengok murid-murid kita pada hari ini akhlaknya baik-baik belaka Ustaz amin insyaAllah Aa, kalau tengok muka si Sam muka si Hilman muka si Luqman muka si Syasha muka Khairul Nisab semua bersih-seri je nampak sangat anak yang soleh tolong mak kat dapur kan <laughs> jadi Alhamdulillah terima kasih Ustaz atas penjelasan Ustaz pada hari yeah, ini kasih, paling amin. penting pegang kepada ahli sunnah wal jamaah, Al Quran dan as sunnah. Sebagai pegangan kita Dan kita nak ucap Terima kasih juga kepada murid-murid Kita pada hari ini Terima kasih Ustaz okay. Ada rezeki kita jumpa lagi Ustaz Jom kita selawat sikit lah Ustaz ha, Aa, Boleh Sebab tadi Ustaz kata Nak dapat syafaat Aa, Daripada Aa, Nabi Muhammad SAW Tapi bolehkah Dengan Aiman-Aiman yang selawat Okey boleh ya? Sedap boleh. Ah, okay. Terima, terima je. kasih murid-murid Ada rezeki kita jumpa lagi Ila liqa Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salatullah yeah. Salamullah wa salamu wa Ala Tuhan pemahaman saya tentang akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah semakin jelas. Jadi, kita selaku umat Islam hendaklah mempunyai pegangan akidah yang kukuh dan baik agar kita tidak mudah terpesong akidahnya dengan kemasukan-kemasukan pemahaman daripada luar. Bagaimana yang saya maklum, anak saya telah mempelajari topik Ahli Sunnah Wal Jamaah ma ah dalam mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 5. Pada pendapat saya, topik ini amat penting untuk dipelajari demi memastikan akidah anak-anak kita masa kini tidak tersasar dari landasan Islam yang sebenar selagi mana kita tetap berpegang teguh kepada ajaran dalam Al-Quran dan As-Sunnah al quran dan as sunnah sebagai panduan hidup Didi TV KPM